Okey guys, kita pergi pandu uji eh. Ini ialah Hyundai Kona N-Line. Ha, ini ialah N-Line 1.6 tau. Jangan main-main, spek paling tinggi. Yang N-Line dia punya barang lain sikit eh. Boleh tengok di sini. Dia punya seat ada red stitching. Ini Alcantara ke suede? Ini suede. Ini suede. Dan dia ada emboss N-Line lah. So yang ni lain. So aku kenalkan, ini Hendra daripada Hyundai Melaka. Siapa nak test lagi drive, nak beli Hyundai, boleh cari dengan dia. Ini pemandangan kokpit, tengok. Dia ada stitching warna merah. Dekat gear, dekat sini semua ada stitching warna merah. Ada highlight warna merah dekat aircon. So jom kita pergi test drive. Okay guys, sekarang banyak kereta, kita kena pelan-pelan ni. Walaupun kereta power, kita kena perlahan sikit. Oh, memang. Okay, 1.6 Hyundai Kona N-Line eh. Memang power. Oh, dia punya engine lain lah, lain. Dia ada drive mode eh. 198. Dia punya PS 198, dia punya torque 265. Sama macam Tucson. Oh, Tucson yang lama, 1.6 turbo. Okay, sekarang normal mode saja, tapi dia punya engine lain. Lagi sekali. Engine 198 PS. Berapa? Torque 265. 265. Hoi. Lain ni, lain. I mean normal mode ya guys. Saya dalam mode normal, tapi dia punya engine lain daripada Kona yang 2.0 aktif hari tu. The engine is different. Ada lane keep assist. Engine is more punchy. Dia punya engine lebih bertenaga, berkuasa. Eh, dia ada lane departure warning lah. Macam mana nak tutup lah. Memang menyampak. Itu blind spot. Dia punya blind spot warning. Dia punya steering pun kacau. Okay, kita ambil corner dengan cepat eh. Let's try the corner, fast corner. Di suspension lain-lain. Suspensi yang ini lain daripada Hyundai yang Kona 2.0 Active. Dia punya suspensi lebih bersukan. Suspension is more sporty. Slightly harder, nicer to take the corner. Lebih sedap, lebih tajam, lebih stabil. Tapi dia keras lah. Dia punya suspensi keras. Dia lain. And line lain. Memang lain daripada yang biasa eh. Oh, dia pun ada auto start stop lah. Ikut idle lah. Tak boleh tahan, kasih tutup. Okey, dari segi finishing eh, dia punya steering leather wrap ada perforated di sini. Di bawah ada N-Line lah, boleh nampak kalau boleh aku buka. Okey, dekat sini ada N-Line, nampak tak? Dia punya sini pun ada highlight warna merah. Okey, sebab dia N-Line ada highlight warna merah. Sana pun sama. Dia punya bumbung warna hitam. Hari tu aktif warna putih. Warna grey. Warna light grey. Okey, dia punya wing mirror ada blind spot eh. Ada blind spot. This one got spark sense lah. Yes. Hyundai. Super. Oh, okey. So kita tunggu nak lencang kereta saja. So not bad, not bad. The feeling is quite nice. Dia punya tempat duduk pun okey. Quite snugly. Ada pedal shifter eh. Kita tak payah pakai pedal shifter lah. Dia punya drive mode, kita tengok. Drive mode eco, normal, sport. Aku belum tekan tau. Aku baru tekan normal je. Itu pun dia dah macam binatang lah. Lari macam cepat. Oh, so traction is what? Snow, mud or sand? Ini tu more dia punya untuk traction lah. Traction yalah, control. So what do we put normally in Malaysia? Kita Malaysia pakai memang banyak tak pakai. Ya, mungkin pakai mud atau sand aja. Only when you're in trouble lah. Tapi kalau sekarang biasa-biasa dia takkan lah. Yes. Oh, okay. Untuk rainy season ke atau driving biasa-biasa macam ni tak ada. Okay guys, ini rupa kunci dia eh. N-Line. So dia punya kunci sama dengan Santa Fe, sama dengan kebanyakan kereta lah. Kecuali Staria. Okay, kecuali Staria. Staria punya kunci paling cantik. Dia punya gear knob pun ada N-Line punya logo. Meter dia sama, 10.25 inch, 8 inci. Semua plug and play lah, Hyundai semua plug and play. 10.25, sana 8 inci infotainment.
Ada Android Auto, Apple CarPlay, wireless eh? Yes. So itu saja. Okay, tak boleh jalan. Kita nak lenjang kereta je. Okay, dari segi respon engine eh. Engine dia lebih bertenaga, berkuasa. Ya, yeah, lebar. Okay. Dia nak pakai kereta eh? Tak ada lah. Tak apalah, dia jual macam tu. Itu berikting, tak apa. Saya boleh boleh balik. Okay, boleh rasa bahawa dia punya suspensi ditala dengan untuk sukan eh. So, maka sedikit alunan di jalan kita dah boleh rasa pada steering. So, ini ialah permanduan yang sporty untuk N-line. So, pada kawan-kawan yang tak apa-apa suka sporty, beli yang aktif cukup. Garisan kuning eh, kita nak rasa garisan kuning. Alamak, dia punya horn macam macam kereta Perancis. Okay, garisan kuning. Engine memang memang berkuasa. Garisan kuning kita boleh rasa, tapi saya rasa yang 2.0 punya suspensi lebih selesa sedikit. Tapi untuk pemanduan sporty, inilah suspensi, talaan suspensi yang memang memang ikut talaan suspensi sukan. Dari segi insulasi bunyi bagus, tapi boleh dengar tayar roh, boleh dengar bunyi tayar bila jalan yang kasar lah. Dia punya handling memang bagus, memang tajam eh. Change of direction is very very easy, very sharp. This car handles very sharply. Very different from the Kona 2.0 Active that we tested the other day. But I think if you are family man, kalau anda seorang wanita, anda lebih suka pada 2.0 Active sebab dia kepada comfort driving lah, lebih selesa. Ini lebih sporty. Ini untuk orang yang muda, orang yang panas darah, nak pergi Melaka Kuala Lumpur dalam 45 minit, kereta ni boleh sampai. Tapi kalau untuk orang yang lebih suka keselesaan bawa dalam bandar, Kona 2.0 Active lebih lebih sesuai lah. So saya pun 2.0 Active lebih sesuai untuk saya. Tapi kalau anda bawa 30 tahun, anda nak pemanduan sporty, SUV yang sporty, ini dia. Ok, kita tengok eh, kita lenjan eh. Ok, go. Tengok. Ok, belakang akan terangkat sedikit bila kita kita tekan eh. Dia punya dia punya pick up memang kuat, memang best. Garisan kuning kita rasa, memang rasa. Oh, memang sedap hari ni jalan kosong ni. Very nice, very nice. But it's sporty. Driving suspension a bit harder. Kita dengar bunyi angin pada 100 lebih lah. More than above 100, you only will feel the air, the wind sound. But tire roll, you will hear. You will hear tire roll about 70. Ambil corner eh, corner. Oh, oh, tengok. Tajam, tajam. Memang tajam. Memang best. Power, tengok. Dia punya kuasa begitu kuat sekali. Definitely more sporty than the 2.0. Definitely, ini merupakan salah satu SUV yang sangat-sangat berkuasa. Kalau kita bandingkan dengan Peugeot 2008, okay, dia lain eh. Dia punya karakter lain. Ini ialah pemanduan sukan. Manakala Peugeot 2008 ialah biasa, kereta Conti dengan kuasa yang biasa. So dari segi kawalan badan, body control, chassis control, Peugeot menang sedikit. Peugeot 2008 menang sedikit. Kereta tu lebih tenang. Manakala kereta ni ialah berunsurkan sporty, berunsurkan sukan, maka dia akan terjongkit sedikit masa kita tekan eh dengan kuat. Dia akan terjongkit sedikit. Tetapi pada kawan-kawan yang suka pemanduan sporty, inilah pilihan anda. Kona 1.6 N-Line eh, memang macam macam binatang lah. Okey, kita masuk ke Kona S-Line. Saya tengah tajuan. Tajuan. Okey. Masuk eh. Ha. Wah, saya dah panggil dua kali.
dengan cepat. Okey, jalan yang kasar, jalan yang beralun sedikit, kita boleh rasa tau sebab dia punya steering sangat-sangat peka. Dia ialah steering dan suspensi di-tune untuk pemanduan sporty. Lain daripada Kona 2.0 di mana duduk selesa, pemanduan selesa. So, terpulang pada anda, anda suka pemanduan sporty, ambil yang Kona Inline 1.6. Anda suka pemanduan yang selesa, ambil 2.0. Aku masuk dari workshop lah. Ini jam. Dia punya horn tapi kena tukar horn lah. Dia punya horn lemah, lemah. Memang lemah. Ini dah jadi jalan abang tau. Banyak orang semua jalan sini. Pakai sini ke? Boleh je lah. Ah, jangan lah, kat depan lah. Kau pergi dulu lah. Okey. Nanti kunci you bagi ke admin ni. Nanti lepas kau habis, aku datang balik. Okey, thank you bro. Okey. Okey, dari segi steering, steering dia okey je. Nak kawal kereta memang senang. Dia punya pengendalian kereta memang senang. Okey, reverse camera. Reverse camera dia boleh tahan lah. Boleh tahan. Agak jelas. Boleh lawan dengan Proton X50. Tapi X70 lebih jelas. X70 punya reverse camera is the best in the market lah. Pada saya lah. Pada saya, X70 punya reverse camera memang paling jelas dan paling high quality. High resolution . So, itu saja test drive kita. Jangan lupa tekan like, share, subscribe. Kita bagi rumusan dari segi kuasa. Kereta ni lebih berkuasa daripada kebanyakan SUV-SUV dalam kelas ni. Iaitu lebih berkuasa daripada Proton X50. HRV, Toyota Corolla Cross, Subaru XV, Lebih berkuasa daripada GS3, GAC, Lebih berkuasa daripada Peugeot 2008. Lebih kurang, tapi dia punya macam mana, dia punya penggunaan kuasa lain daripada Peugeot 2008. 2008 dia punya kuasa datang dengan tenang tapi ada kuasa. Yang ni datang dengan mendadak, maka dia punya kereta akan terjongkit ke belakang, ke depan sedikit. So ini ialah pemanduan sporty kereta Jepun ataupun kereta Korea. Manakala kereta Conti selalunya dia tenang, dia punya chassis sangat-sangat tenang. Itu kelebihan kereta Conti lah. So itu dari segi kuasa. Dari segi keselesaan pemanduan, kereta ni lebih pada talaan suspensi sporty, manakala 2.0 lebih selesa. Saya lebih suka Kona 2.0 Active. Dia lebih selesa, lebih balance. Dan masa kita tekan, walaupun kuasa dia tak sebanyak yang ini, tak sekuat yang ini, tapi masa kita lenjan, dia punya badan masih stable. Yang ni akan terjongkit. 1.6 inline akan terjongkit sedikit. So, suka hatilah. Sama ada anda nak sporty driving ataupun nak comfort driving, iaitu selesa. Okay, so itu saja test drive kita untuk Hyundai Kona N-Line. Jumpa lagi di video akan datang. Bye-bye. Okay guys, ini ialah walk around video Hyundai Kona N-Line 1.6. 1.6, so kita tengok kereta ni dengan